Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah kita akan meneruskan sesi menjawab ini kemusyrikan agama pada hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan sesi ini sesi yang bermanfaat insya-Allah, dan Allah ini menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Maka kita akan masuk ini kepada soalan ini yang ditanyakan pada hari ini. Dan soalan ini agak panjang. Mungkin kita tidak ada masa untuk membicarakan soalan-soalan yang lain daripada hari ini. Maka insya-Allah ini kita lihat di sini. Soalan menanyakan, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama saya Muhammad Syamsul bin Ahmad Sinin. Di sini saya ada 5 soalan tentang kemusyrikan agama, dan saya harap ustaz atau ustazah dapat menjawab lagi tepat dan padat. Soalan yang pertama, kenapa Allah menciptakan manusia yang penuh sifat, tetapi manusia selalu membuat banyak yang ini penipuan? Jadi ini adalah soalan yang pertama. InsyaAllah ini kita akan menjawab ini satu soalan demi satu soalan. Soalan yang pertama adalah dimenanyakan Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia ini dengan yang ini penuh yang ini sifat. Kita kena faham ini perkara ini, apa maksudnya ini bila kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan ini ciptaan ini manusia. Ini disebutkan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim sebagai misal dalam surah Tin. Allah mengatakan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Yani Allah telah menciptakan manusia dalam sebaik-baik bentuk. Yani Allah memberikan kepada manusia minda, yang mana dengannya manusia dapat berfikir. Allah memberikan kepada manusia panca indera, yang mana dengannya manusia dapat mempelajari dan mengetahui. Maka ini adalah nikmat yang besar yang Allah Subhanahu wa taala memberikan ini kepada kepada manusia. Soalan yang menanyakan, kalau sekiranya Allah yang ini menciptakan manusia dengan yang ciptaan ini yang sempurna dan memberikan nikmat ini kepada manusia dan memberikan akal yang mana manusia dapat membezakan apa yang baik dan apa yang tidak baik, kenapa manusia melakukan ini banyak yang ini penipuan? Maka kita harus faham sebagai seorang Muslim, manusia ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah menguji manusia. Allah menghantarkan nabi-nabi untuk mengingatkan kepada manusia supaya jangan menipu, jangan zina, jangan yang ini melakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi manusia ini diberikan pilihan sama ada dia mahu melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun dia tidak mahu melakukan sedemikian. Maka manusia yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah manusia yang memaksa dirinya untuk melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun hawa nafsunya cenderung kepada maksiat. Jadi manusia ini Allah memberikan kepadanya nafsu, yang mana manusia kalau tak dapat mengawal ini nafsunya, maka ia akan membawa yakni manusia ini kepada melakukan maksiat. Ini seperti mana Allah mengatakan dalam ayat yang lain, inna nafsa la'ammaratun bisu. Sifat nafsu yang dalam manusia ini, dia mencenderungkan manusia melakukan perkara-perkara yang mungkar ini dan keji. Itu sebab kita dalam Islam, Nabi SAW mengajarkan kepada kita tazkiyah. Ilmu sahaja yang ini tidak mencukupi. Hanya dengan mengetahui zina adalah diharamkan, minum arak adalah diharamkan, tidak mencukupi. Bagaimana kita nak memaksa diri kita ataupun menahan hawa nafsu kita daripada melakukan perkara yang diharamkan? Maka ini adalah perkara yang berbeza. Ramai orang ini mengetahui melakukan zina diharamkan, tetapi ramai orang melakukannya. Mereka mengetahui minum arak tidak dibolehkan dalam Islam, tetapi mereka melakukannya. Apa sebabnya? Bukan sebab mereka tidak mengetahui amalan ini adalah perkara yang diharamkan, akan tetapi ini mereka mengikut ini hawa nafsu yang cenderung ini kepada kemaksiatan, dan mereka terjerumus ini di dalam lautan ini maksiat. Jadi Islam mengajarkan kepada kita bukan saja kita dapat mengetahui hukum ahkam yang membawa manusia kepada kejayaan kalau dia mengamalkannya, akan tetapi Islam juga mengajarkan kepada manusia bagaimana manusia dapat mensucikan dirinya supaya dia tidak dalam yakni hawa nafsunya yang membawanya kepada kebinasaan.
Maka manusia memerlukan untuk mensucikan diri mereka, memerlukan untuk mengetahui apa yang diharamkan, apa yang dihalalkan, dan dalam masa yang sama menahan yakni hawa nafsu daripada perkara-perkara yang diharamkan yakni oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kembali yakni kepada soalan kenapa manusia melakukan ini penipuan, maka masalahnya bukan disebabkan dia tidak mengetahui penipuan itu adalah haram, akan tetapi masalahnya adalah apabila yakni dia mengikuti yakni hawa nafsunya yang cenderung yakni kepada melakukan yakni maksiat, dan begitu juga dengan waswas yakni syaitan, dan cinta yakni kepada dunia dan lalai daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala. Maka banyak lagi kita mengatakan faktor-faktor yakni yang menyebabkan manusia melakukan maksiat. Maka kita berhajat ini untuk kita kembali kepada Allah, untuk kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita melawan ini hawa nafsu kita dalam ini melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Soalan ini yang kedua, manusia di zaman ini selalu bekerja siang dan malam, tetapi harta benda mereka selalu tak pernah didermakan ataupun disedekahkan pada orang yang memerlukan. Apa sebabnya? Maka sebabnya adalah daripada sifat ini bakhil yakni yang wujud ini pada diri yakni manusia. Jadi ini semua adalah sifat-sifat yang terkeji. Seperti mana saya mengatakan tadi, sifat mengikut kepada hawa nafsu, sifat apa kita mengatakan dendam, ataupun sifat yakni hasad, ataupun yakni sifat bakhil, dan juga yakni sifat benci membenci dan sebagainya. Ini adalah semua sifat madmumah. Dalam ilmu tasawuf ini kita memanggilnya sifat madmumah. Itu sebab daripada maksud ini ilmu tasawuf adalah bagaimana kita dapat mensucikan hati kita daripada sifat-sifat yakni seperti ini. Jadi ilmu yakni tasawuf ini memberikan kepada kita jawapannya, dan mengamalkan tasawuf ini akan mengeluarkan diri kita ini daripada sifat-sifat ini yang terkeji. Dan perkara ini yang penting adalah kita menghindarkan diri kita daripada sifat ini tersebut, dan ini memerlukan kekuatan yakni rohani, dan juga yakni memerlukan yakni kepada keazaman yakni yang kuat. Soalan ini yang ketiga menanyakan apa maknanya kufur dalam Islam, dan apakah balasan yang Allah berikan di akhirat kelak. Yakni kufur ada beberapa makna. Kita ada kufur dalam segi kita mengatakan dalam segi kepercayaan, dan kita ada kufur dalam segi nikmat. Kita ada kufur dalam segi kepercayaan dan kufur dalam segi nikmat. Kufur dalam segi kepercayaan boleh membawa makna seseorang itu tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ini adalah kekufuran. Ataupun seseorang itu dia beriman kepada Allah tetapi dia menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan benda yang lain, ataupun dengan sifat yang ada pada Allah dia menyekutukan yakni kepada selain Allah, ataupun yakni dia mengatakan sesuatu dapat memberikan kesan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka ini semua adalah daripada jenis kekufuran yang boleh mengeluarkan orang daripada agama Islam. Kekufuran ini yang kedua adalah apa yang dimaksudkan oleh ulama kita seperti kufur nikmat. Kufur nikmat seperti mana ayat yang masyhur dalam Al-Quran, Allah mengatakan la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Kalau kamu syukur kepada nikmatku, aku akan menambahkan. Kalau kamu kufur ini di sini yang dimaksudnya kufur nikmat, maksudnya menggunakan nikmat Allah untuk melakukan maksiat. Ini adalah kufur nikmat. Menggunakan nikmat yang diberikan oleh Allah, yakni penglihatan, pendengaran, minda, kita menggunakan ini untuk melakukan maksiat. Ini adalah maksud daripada kufur nikmat. Jadi kita ada kufur ini dalam segi kepercayaan, dan kita ada kufur dalam segi nikmat. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada kekufuran. Soalan yang keempat, jika seorang itu menang nombor loteri hadiah pertama, lantas dia pergi ke masjid untuk sembahyang 2 rakaat sujud syukur, lalu dia berdoa kepada Tuhan untuk mengucapkan terima kasih kerana mendapat rezeki hadiah. Hadiah pertama ini. Jadi soalannya, apakah pandangan Islam tentang hal ini, boleh ataupun tidak, dan kenapa? Soalan ini menanyakan berkenaan dengan seseorang itu dia main loteri, dan main loteri ini adalah judi, diharamkan di dalam ini Islam dengan nas ini Al-Quranul Karim dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak ada khilaf ini ulama berkenaan dengan pengharaman ini berjudi ya. Tetapi soalan menanyakan dia pergi ke masjid untuk sembahyang 2 rakaat, ini sujud syukur. Ini tidak dibolehkan. Kita tidak boleh melakukan maksiat dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas ini maksiat tersebut. Satu orang ini misalnya nak minum arak, dia baca bismillah. Ulama kita mengatakan haram ini dibaca bismillah. Sebab yani dia memperlekehkan yani hukum mahkam ini Allah Subhanahu wa taala. Maka kita tidak boleh melakukan perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala
Selepas itu ini kita mengkaitkannya ini dengan kesyukuran ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perkara yang tidak dibolehkan. Lalu dia berdoa kepada Tuhan untuk mengucapkan terima kasih kerana ini mendapat ini rezeki. Ini adalah rezeki yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka apa yang diwajibkan ke atasnya adalah untuk tidak melakukan ini maksiat tersebut. Maka wang yang didapatkan itu adalah wang ini yang haram. Maka perbuatan melakukan ini sujud syukur dan bersyukur ini kepada Allah Subhanahu wa taala bukan ini pada tempatnya, dan tidak dibolehkan kita melakukan sedemikian sebab ia mengintingkan hukum ahkam Allah Subhanahu wa taala. Sujud syukur ini adalah bagi orang yang mendapatkan nikmat yang luar biasa, seperti 20 tahun berkahwin tidak dapat anak, tiba-tiba dapat anak, maka disunatkan dia melakukan sujud syukur. Begitu juga kalau dia selamat ini daripada musibah, 100 orang ini semua meninggal dunia dalam misalan kemalangan ini, kemalangan pesawat ini misalan, semua orang ini meninggal dunia melainkan dia seorang diri, maka disunatkan baginya melakukan ini sujud syukur. Tetapi melakukan maksiat dalam masa yang melakukan sujud syukur tidak dibolehkan di dalam agama kita, dan perbuatannya adalah perbuatan yang diharamkan. Kalau sekiranya seseorang itu mengetahui ini adalah perbuatan ini adalah perbuatan yang haram. Beza kalau dia baru masuk ke dalam agama Islam ataupun dia jahil dan sebagainya, maka dia melakukan perbuatan seperti ini, yakni boleh dimaafkan kalau sekiranya dia tidak mengetahui misalan main loteri ini adalah perkara yang ada perkara yang haramkan, dan dia baru masuk Islam ini misalan, dia tidak mengetahui tentang hukum ahkam ataupun dia tinggal jauh daripada ulama dan sebagainya, itu adalah perkara yang berbeza. Tetapi kalau dia mengetahui ini adalah perkara yang diharamkan dan dia melakukan sujud syukur, haram ini hukumnya. Ini seperti mana saya mengatakan, dia mengintingkan agama Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim, wakhtim bisalihati a'malana wa ajrina Allah ya karim. Bi fadli subhana rabbika bil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.